Okay, hi guys. Okay, hai semua. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. So, hari ini saya akan share dekat you all macam mana saya nak buat Dermapen untuk hilangkan paru-paru jerawat dengan menggunakan Dermapen. So, untuk first kali, korang perlu ada toner. So, hari ini saya akan pakai toner daripada Hadalabo. Dah perlukan kapas sekali lah. Haa, geja. So, titikkan sikit toner tu atas kapas. And korang lap dalam muka rambut tu. Tekan tu pun nak kena ajak kot, rambut. So, apa tonyoh-tonyoh, apa lap sikit, tonyoh-tonyoh kat mana-mana yang perasa perlu tonyoh tu, tonyoh. Okay, so selepas tu untuk step sebelum kita buat Dermapen, pakailah cekok ke apa-apa ke tu, cover rambut apa tu. Lepas tu, next kita perlu pakai ubat kebas. So, ubat kebas tu saya akan menggunakan numbing cream. Okay, numbing cream ni dia akan bagi kebaskan korang punya muka. Ini sesuai sangat bagi siapa yang suka buat treatment jenis macam cucuk ke, cucuk tanam tu. And then perlu pakai glove untuk protect you guys punya tangan daripada kebas. So and then kita letak ubat kebas tu dulu dekat atas muka. Ubat kebas ni you all letak saja dekat mana-mana you all nak letak. Contohnya bahagian pipi yang ada masalah parut lubang tu, letak je dekat atas tu. Ha, letak je dekat atas tu and sapu lah. Ah, sapu dekat bahagian-bahagian yang parut yang you all nak letak tu. Sebab bagaimana you all nak buat Dermapen tu, korang perlu sapu dekat bahagian tu. Rupanya suara dia sapu bagi. Okay, so korang sapu. Okay, macam tu korang nak letak bagian dahi pun korang boleh sapu je terus. Okay, so selepas korang sapu tu, korang perlu biarkan muka korang selama 10 ke 15 minit untuk biarkan dia kebas. Okay, so time tu bolehlah pergi tidur dulu ke apa ke. Jangan tidur lain waktu sampai malam. Okay, so selepas tu pula korang perlulah menggunakan tisu basah ataupun guna tisu kering untuk lap korang punya bekas numbing cream tadi tu. Untuk buang benda tu korang perlu lap. Ngacau lah cowok ni pun. Okay, so lepas tu ambillah Dermapen tadi tu. Dermapen tadi tu korang gunakan jarum yang paling kecil sekali. Okay, dan juga korang perlu ada serum. Okay, so now let's we go. Okay, so untuk first kali, guna dulu yang paling slow sekali. Macam mana pula dah ni? Ke mana nak buat ni? Lama tak pakai weh. Macam ni lah sekali tadi. Okay, so lepas tu buat. Pusing sikit. Okay, pastikan korang fokus dekat bahagian parut-parut yang korang ada. Contohlah bahagian pipi yang parut tu lebih dalam. Fokuskan bahagian parut yang lebih dalam tu sahaja. Okay, kalau bahagian-bahagian yang tak ada parut tu, siapa pula dah. Lepas tu, yang mana yang tak ada parut tu, parut-parut sikit tu tak apa, buat je. Tapi jangan buat terlampau fokus sangat. Korang fokus bahagian yang parut lama tu je. Parut yang duduk lubang lama-lama sangat tu, bubuh bahagian tu, okay. Okay, Dermapen ni sangat bagus bagi sesiapa yang ada parut-parut berubang macam Syam. Dan juga siapa-siapa yang ada masalah pori-pori terbuka, korang boleh pakai Dermapen ni. Boleh buat. Okay, so kita ambil serum. And then titikkan serum sikit lah. Kita titik sikit serum kat tangan tu. Okay, sapu. Okay, sapu je kalau tak puas lah. Oh, terkeluar banyak berada. Ambil hang. Tu dia terkeluar banyak macam tu tu. Okay, yang berjantin buat sini. Okay, kita sapu elok sikit. Sapu elok sikit. Sapu. Okay, lepas kita sapu tu, kita buat sekali lagi proses Dermapen. Okay, Dermapen ni adalah proses untuk tumbuhkan sel kulit baru. Sebab kita akan cucuk-cucuk kita punya muka ni sampailah luka. And then kita proses tu untuk masukkan korang punya serum tu dekat dalam korang punya skin. So dekat situ dia akan nampak efek dia lagi cepat lah korang punya pertumbuhan sel kulit baru tu. Bagulah kulit nampak cantik. Orang kata nak lagi elok, nak lagi berkesan dia cepat, nak apa buat sampai dia keluar darah. So nampak tak muka Syam tu dah start keluar darah sedikit. Cok itu pun sibuk pakai mask kat belakang tu. Lepas tu pembuatkan buat sampai yang pembuat pusing sampai dia keluar darah. Okey, buat pasal pembuat belah kanan pula.
Buat pusing. Fokus, pastikan fokus dekat bahagian yang ada parut sahaja. Okay, buat sampai dia keluar darah. Tu dia nampak tak darah tu. Siapa yang mengerikan, siapa yang rasa takut dengan darah, jangan tengok okay, video ni. Video ni akan buat anda seram. Gece. Okay, so pastikan korang pusing-pusing sampai dia keluar darah. Okay, kita buat. Rasa macam bahagian tu sakit, apa buat slow sikit. Sebab bahagian kita ni kadang-kadang jenis tulang. Kalau kena dengan tulang tu, dia memang rasa kesakit sikit. Tapi dia tak rasa sakit sangat pun sebab kita tadi dah letak ubat numbing cream. Numbing cream tu untuk berkebah tu. Dia dah kembungkan mulut, nampak? Okay, kita sambil tu kita buat senaman mulut, iaitu kembungkan mulut anda. Gitu. Kembung sikit. Okay, so kita buat pusing tu. Kita pusing macam tu sikit. Pusing tu bagi darah-darah tu keluar. Dia kalau lagi keluar darah ni, dia lagi elok sebenarnya. Baru serum apa punya kulit tu, dia nampak lagi cantik. Nampak? Macam tu. Biar darah tu keluar banyak-banyak. Tak apa. Apa, jangan takut. Jangan takut darah tu keluar. Darah tu keluar adalah dia akan proses apa punya skin tu lagi balik. Sambil tu apa nak letak serum-serum lagi pun boleh juga. Tak ada masalah pun. Okay. So, apa letak pusing-pusing macam tu. Apa letak je pusing-pusing. Nampak tak darah tu keluar banyak. Dia dah keluar banyak ni, lagi Syam suka. Lagi banyak keluar, lagi kita suka. Okay, nak? Hampa tengok tu. Okay, nampak tak kita punya muka tu? Gitu. Okay, so dah siap dah. Nampak? Okay, kita dah siap dah. Kita pose sikit. Okay, yang nampak tu? Nampak tak merah-merah tu? Gitu. Okay, so now Syam cuci-cuci bekas darah tadi tu. Lepas tu kita ambil lah masker. Korang pakai lah masker pula. So untuk pakai masker ni, untuk kita bagi kita punya muka tu nampak macam fresh balik lah. So piak lah masker ni dalam setengah jam ke, ataupun apa nak pergi tidur apa-apa, pergilah tidur tu. Jangan tidur, tak boleh bangun dah. Okay, lepas tu dah siap. Okay, and then so biak lah tunggu dia peeling. Okay, so ini adalah hari pertama Syam buat. So nampak tak bekas-bekas dia peeling tu, dia bangun start peeling. So ini hari kelima. So hari kelima korang nampak tak bekas-bekas dia tu, nampak lagi tebal dia punya peeling tu. So nanti korang tengok dia akan melepas sendiri. Hari yang ketujuh Syam buat Dermapen. So korang boleh tengok sendiri, dia dah tinggal kemerah-merahan. Dia dah melepas segala-galaman nenek tu. So korang boleh tengok ya, dia punya pipi Syam dah pudar sikit parut-parut tu. So korang jangan lupa teruskan pakai sunblock dan juga teruskan pakai moisturizer setiap malam untuk kecukkan pori, untuk repair balik korang punya skin ni. Dan juga don't forget to subscribe my YouTube dan juga jangan lupa tekan button loceng dan juga on notification. Thank you. Bye-bye.